Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama saya hos anda Wani Kerry. Baiklah pelajar semua, pagi ni anda macam mana? Masih semangat, masih ceria? Sebentar tadi kita sudah bersama dengan Afiq Shazwan untuk subjek pendidikan Islam kertas 2. Tapi kali ini sebelum kita nak tahu subjek apalah kan, Memang satu subjek yang agak mencabar tapi jangan risau. Sebelum tu Wayne nak ingatkan untuk sentiasa menjaga SOP, kita kena ingat kalau kita nak keluar kena pakai pelitup muka, lepas tu kena selalu cuci tangan. And kalau macam nak pergi uh pergi ulang kaji dengan kawan-kawan ke make sure kena sentiasa jaga jarak kerana apa kita jaga kita baiklah sekarang ini Wani sebelum kita mulakan Wani nak uh, bagi tahu sedikitlah tentang kertas at maths ni kan atau dipanggil matematik tambahan dan hari ini kita akan belajar matematik tambahan kertas satu bersama siapa kejap je lagi Wani akan memperkenalkan guru jemputan khas kita pada hari ini tapi ialah mungkin ada pelajar rasa at maths ni sebenarnya susah nak skor Kenapa? Adakah dia susah pada matematik? Ha. Tapi bila ada, saw, kita saksikan dulu profil guru jemputan kita hari ini. Jom kita saksikan. biar berjasa itulah antara moto cikgu ya. Cikgu Rohani Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum ni. Cikgu ceria pagi ni cikgu. Okey alhamdulillah. Cikgu. Ya alhamdulillah. Baiklah cikgu terima kasih kerana sudi bersama kami dalam road to success hari ini. Tapi sebelum tu sebelum tu cikgu sebelum kita mulakan sesi perkongsian kita. Wani nak tanyalah pendapat cikgu sebenarnya kan. Ini Wani mewakili pelajar-pelajar SPM di luar sana. Betul ke sebenarnya admit susah cikgu? Mungkin cikgu boleh terangkan sedikit? Okey, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, tak kenal maka tak cinta. Kalau kenal, cikgu wasa tak ada masalah. Setiap hari nak buat admit. Okey, itu saja. Itu saja nampak. Heem. Nampak tu ringkas, tapi itu sebenarnya pendapat cikgu cikgu memang admin saya senang tapi pendapat pelajar di sana mungkin em, cikgu memanglah cikgu setiap hari buat senanglah tapi kalau pelajar semua kita mesti nak tahu pandangan pelajar kan apa kata kita saksikan dulu pendapat pendapat pelajar tentang subjek ini saya suka subjek admin kita satu ni kerana kita satu ni lebih straightforward soalan dia kita satu ni pun dianggap sebagai Life saver kalau nak tahu, Kertas 1 admit ni, penandaan kertas 1 ni sangatlah longgar Walaupun jalan kira kita merapu, kalau jawapan kita betul, kita still dapat full mark Okay, apa yang saya tahu pasal admit kertas 1 ni, dia memang susah nak faham Lepas tu bagi saya lah, sebab saya susah nak tangkap Lepas tu yang kedua ni, dia ambil masa yang panjang nak jawab Sebab dia banyak pengiraan, dia guna banyak pengiraan So subjek matematik tambahan ni dikira orang panggil subjek kritikal dekat pelajar SPM Sebab apa? Sebab orang kata susah Tapi sebenarnya tak susah pun sebab subjek admin ni dia lebih senang daripada biologi bagi saya lah Admin ni kita kena more fokus kepada paper 1 Sebab paper 1 ni memang kena buat banyak gila latihan Admin ni tak susah, serius Untuk uh, minggu terakhir ni kita kena buat banyak latihan, jangan stress-stress Admin ni serius fine ada pendapat daripada pelajar-pelajar. Memang pendapat yang berbeza-beza ya. Jadi cikgu sendiri pun dah dengar pendapat pelajar tentang AdMax ni cikgu. Cimera. Ada yang kata senang, ada yang kata susah. Tapi jangan risau. Untuk hari ini Wani percaya anda akan memperoleh pelbagai input daripada cikgu Rohani semestinya dalam Road to Success ini dan Wani harap anda dapat mengambil peluang ini dengan sebaik mungkin, okey? Okey, cikgu, awak okay. nak tanyalah. Yeah. Cikgu sendiri ada dengar pendapat pelajar di luar sana kan? Ada yang kata susah, ada yang perlu mengambil masa yang banyak. Jadi mungkin cikgu boleh komen atas pendapat mereka, cikgu. Okey, um, anak-anak uh, pelajar dekat luar sana, sebenarnya uh, subjek ADMAX ni kalau awak buat banyak latihan, dia berkaitan dengan logik. Dia mm -hmm. ada komponen-komponen dia yang kalau awak buat, awak memang boleh uh, belajar dengan cemerlang. Mm -hmm. Okay, dia ada banyak komponen So kalau awak bagus dengan algebra awak ada fokus topik-topik algebra. Mm -hmm. Kalau awak bagus dengan calculus dia ada fokus dengan calculus. So dia ada banyak uh, learning area dia. Mm -hmm. ha, sebenarnya nanti bila kita uh, buat latihan nanti kita akan nampak yeah. Okey, baiklah Cikgu. Terima kasih atas komen Cikgu sebentar tadi. Tapi sekarang Cikgu, sebelum kita mulakan sesi perkongsian kita, apa kata kita berehat dulu, ya Cikgu? Okay. Kita bagi Cikgu ruang untuk tarik nafas dulu untuk berikan segala ilmu yang akan dicurahkan kepada pelajar kita hari ini. Jom kita berehat dulu dalam Road to Success SPM 2020. Okay. Bagaimana COVID-19 merebak? Situasinya begini. Terdapat empat watak dalam situasi ini iaitu Ali, Bob, Chen dan Dewi. Ali telah dijangkiti COVID-19. Ali mudah untuk dikesan kerana menunjukkan gejala jangkitan pernafasan. Ali keluar berjumpa Chen. Mereka bersalaman. Peluang untuk Chen dijangkiti sangat tinggi. Chen juga berpotensi menjangkiti orang lain. Ali dan Chen mudah dikenal pasti melalui pengesanan kontak, dikuarantin dan dirawat. Dalam perjalanan Ali untuk berjumpa Chen, Ali terbatuk ke arah Bob dan berlakunya jangkitan COVID-19 kepada Bob tanpa disedari. Masalah di sini, bagaimana untuk mengesan Bob dan kontak Bob? Bob dan kontaknya tidak sedar yang mereka telah dijangkiti dan berpotensi menyebarkan COVID-19 kepada orang lain walaupun tidak bergejala. Jika Bob dan kontak Bob mula menunjukkan gejala COVID-19 dalam tempoh 14 hari, mereka wajib ke pusat saringan serta mendapatkan rawatan. Rantaian jangkitan COVID-19 dapat diputuskan. Dewi pula hanya duduk di rumah membeli barangan keperluan atas talian dan berkomunikasi dengan rakan melalui alat telekomunikasi. Jika Dewi keluar rumah dan tidak mengamalkan langkah-langkah pencegahan, Dewi juga mungkin mendapat jangkitan. Tempoh 14 hari merupakan inkubasi COVID-19. Langkah pencegahan yang boleh diambil adalah kerap cuci tangan dengan sabun dan air atau gunakan hand sanitizer. Jarakkan diri sekurang-kurangnya satu meter daripada individu lain. Hadkan interaksi dengan orang lain termasuk ahli keluarga atau rakan. Langkah-langkah pencegahan adalah penting untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. PM 2020 bersama saya host anda Wani Kerry. Baiklah pelajar semua anda mesti dah um, dah rehat, dah jaga SOP, dah cuci tangan tapi kena sentiasa ingat kalau nak pergi mana-mana kena pakai pelitup muka dan kalau kita nak berjumpa dengan orang awam pastikan ada jarak sekurang-kurangnya satu meter. Baiklah cikgu, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita, Wani nak bagi tahu kepada cikgu dan kepada pelajar di luar sana, kita bukan hanya berdua ya di studio ini kerana apa? Kita kita telah pun menjemput pelajar-pelajar dari Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, nampaknya mm, mm nampak cikgu tak? Ah, nampak cikgu tak? Cikgu ni semua anak murid cikgu. Ah, ya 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 Wah, nampaknya tetamu kita, pelajar-pelajar kita semua lelaki. Ha, ah, cikgu apa kata? Yeah. Boleh tak cikgu memperkenalkan ah, seorang-seorang pelajar cikgu hari ini? Ah, okey, boleh. Uh, dalam enam orang ni memang ada dua orang pelajar saya mm. tapi kita asalkan pelajar form 5 itu semua adalah pelajar, pelajar saya. Okey so saya kenalkan Adil Shazwan. sebelah okay. kanan dia adalah tutor admit saya. Oh. Oh okey oh. lepas tu kita mm. ada Iqbal. Iqbal, kita ada Farhan Danish, kita ada Haziq, kita ada uh, kita ada Atif ni ketua pelajar oh. dan kita wow. ada Iman ya. So alhamdulillah. Okey. Ya. Smart dah. Terima kasih pelajar semua kerana bersama dengan kami hari ini dan kepada pelajar di luar sana kita nak mulakan sesi pembelajaran kita. Cikgu dah sedia? Yes, ya, dah ada. Okey, dipersilakan cikgu. Okey, so Okey, kita mula eh. So, pelajar-pelajar uh, sama ada di sekolah setengah online dan juga pelajar-pelajar di rumah, uh, sorry ya eh, cikgu, maybe maybe at max kan kena tegas sikitlah. Okey, so pastikan awak ada uh, kertas tulis, awak ada kalkulator dan of course awak kena ada pen. So at least kurang kurangnya masa satu jam ini bukan setakat kita nak tahu soalan itu soalan ini tapi kita menjawab soalan. At least one hour ini awak menfaatkan untuk menjawab letter to be. Okay, untuk jawab soalan ya. Okay, so kita pergi kepada additional mathematics. Ini adalah uh, sebenarnya paper kita tu asalnya memang additional mathematics. Okay, cikgu letak dalam ni matematik tambahan. Kod kertas cikgu sini tak ada apa. Okay, so the next slide sebelum cikgu pergi kepada soalan-soalan soalan-soalan um, ya. So ini perkara yang awak kena tahu ada topik dia ada 21 topik. Okey kita ada format peperiksaan, Cikgu rasa semua orang dah tahu tapi kita akan go through juga. Okey kita ada bentuk item, nanti kita akan tengok satu persatu dan kita juga ada stra strategi menjawab. Oh, sorry ya cikgu ni tegas sikit tau. Ah, bila tak apa cikgu dia macam <laughs> tu. <laughs> Okey je cikgu. Okey, tak apa eh. Okey. Tak apa. Kak Wani ni oh, uh, cikgu tengok uh, cantiklah. cantik lah. Oh, macam ya dia. Allah cikgu. <laughs> First time kita tengok. Okey, kita ada komponen ya. Yeah. Okey, komponen algebra. Kita ada function, kita ada persamaan kuratik. Cikgu juga letakkan dalam bahasa Melayu. Eh. Sebab mm -hmm. ada sekolah yang masih lagi uh, mengikuti PPSMI. Tapi pada tahun ini kita dah ada start, tahun lepas kita dah start dengan DLP. So, uh, ramai juga pelajar dekat rumah sana yang mengikuti dalam bahasa Melayu. Eh. Jadi cikgu letak ke uh, kedua-dua topik dan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Okey, kita ada fungsi, kita ada persamaan kuadratik, kita ada fungsi kuadratik, persamaan serentak indeks dan sampailah kalkulus. Tadi cikgu dengar tadi dia kata ada macamwani kata oh saya rasa susah. Hmm. Okey, sebenarnya dalam matematik ini awak ada algebra Okey dalam matematik awak ada algebra tapi dalam admat dia deeper sikit. Okey mm -hmm. untuk persamaan kuadratik dalam matematik setakat faktoris biasa. Ah cikgu terus bagi eh contoh x2 plus 5x plus 6 0. Dalam matematik awak boleh faktoris. Tapi dalam admat dia ada soalan yang agak lain. x2 plus, oh, sorry saya x kuasa 2 tambah 8x tambah 6 0. So pada ketika ini dalam Uh, matematik uh, dalam edmax dia akan menggunakan formula uh, sebab tu dalam matematik awak rasa benda tu boleh factorize kan mm -hmm. dan edmax dia dia lebih sikit okey contoh dia satu lagi in this uh, indices and logarithm dalam matematik awak cuma ada uh, cikgu nak kena tulis ni boleh Cikgu. boleh eh boleh, ha? boleh boleh dipersilakan okay. dalam matematik dia ada 2 power of x equals to 8 ini ada indices nampak tak okey so dalam matematik dia boleh buat ni 2 power of 3 Because 8 is a multiple of 2. Dia boleh buat 2 power of 3. Dia buatlah X equals to 3. Mm uh -huh. Tapi dalam at max, dia lain. Dia ada 2 power of X equals to, cikgu letaklah, 7. Okay, so 7 is not multiple of 2. Uh -huh. So, pada ketika inilah dalam matematik, dia ada dalam matematik tambahan, dia bertambah. So, awak kena apply logarithm, log. So mm -hmm. dalam matematik tak ada. Tapi dalam matematik tambahan dia deeper lagi. Okey, okay. okay, cikgu next lagi ya. Eh. So ada perkara-perkara dalam geometri. Dalam geometri sebenarnya... Uh, dalam matematik awak belajar. Tapi awak just belajar... Uh, Paraline. Mm -hmm. uh, garis lari. Tapi dalam mathematics dia deeper lagi. Dia ada perpendicular. Mm -hmm. Dia ada yang garis dia macam ni. Kalau dalam matematik mungkin awak jumpa benda ni sahaja. Tapi dalam mathematics... Okey. Okey, dalam admats awak akan jumpa dia 90 degrees. Ya. Yeah, okay. So dia memang deeper. Sebab mm -hmm. tu awak rasa dia macam itulah. Susah. Aha, tak, tak boleh kata susah. <laughs> yeah. Dia mem memang boleh buat. Okey, dalam matematik tak ada calculus. Dalam matematik tambahan ada calculus. Mm -hmm. Itu yang menjadikan dia semakin menarik. Ah ha, pada saya menariklah. Okey, so the next one cikgu rasa ini cikgu tak payah huraikan. Uh, maksudnya itulah perbezaan yang paling ketara sebab boleh mana cikgu bagi pendapat ya? Boleh, cikgu. Okay, so saya memang ada pengalaman mengajar matematik mhm mm okay, bila ada perjumpaan dengan parents ya matematik tambahan dia parents akan kata ah oh, cikgu anak saya boleh buat matematik matematik tambahan dia tak boleh buat sebab kalau kita tengok sebenarnya dia memang berbeza mm. daripada segi konten pun berbeza dan yang paling berbeza memang kalkulus tadi mm -hmm. dan matematik tak ada kalkulus Okay, dalam admit saya ada calculus. Okay, so the next slide ni, nah. ini saya pergi dengan laju ya. Eh. Okay, ini topik tingkatan empat, ada sebelas topik. Okay, ini topik tingkatan lima, ada sepuluh. Okay, so ini adalah tak saja untuk penambahan, ini adalah tahun terakhir. Okay, tahun terakhir untuk format KBSM. Okay, pada tahun ini, awak akan jumpalah KSSM. Mm -hmm. Okay, so the next one. The next slide Eh. Nah. Okey, saya terus pergi kepada kertas satu. Okey, kertas satu kalau um, semua pelajar tahu tapi saya kena ulang juga, cikgu kena bagi tahu. Dia ada 25 soalan, jumlah markah dia 80. Okey, ini dia konstruk dia. Ini ada dalam taksonomi Bloom ya. Eh. Okey, maksudnya kalau kita membuat soalan ni kita ada aras-aras dia. Okey, soalan ni ada aras pengetahuan. Soalan ni ada aplikasi. Dan paling menarik dia ada tahap kesukaran. Sebab tu ada pelajar kata, oh cikgu saya susah. Okey sebenarnya kesukaran ini dia ada ratio dia. Kita tak boleh buat yang susah tapi kita boleh buat yang senang. Okey. Okey ini. So ikut paper one, semua orang tahu, cikgu-cikgu semua tahu, pelajar awak pun dalam buku-buku pun ada, diberitahu. Ratio dia adalah aras kesukaran dia adalah 6 nisbah 3 nisbah 1. Maksudnya enam itu, oh sekejap ya. Eh. Dia cepat ke sana. Oh, macam mana? Okey, tak apalah. Okay, next slide. Sudah saya dah salah, tekan. Cikgu nak uh, kembali ke page ni sebelum ni ke? Saya kah? sorry lah. Okay, boleh cikgu. Uh, saya to, cuba. Tolong pergi ke... Kita cari di sini. Yeah, yeah. Alah, macam rahsia lah. Okey, okay, tak? Okay, uh, okay. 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 Thank you, thank you. you Alright. Right. Okay, dia kalau mengajar kat kelas ni tak takut. Kau jangan gelak kat cikgu. Tak apa cikgu teruskan. Itu biasa cikgu. Okey. So rendah ini ada enam ratio dia. Sedhana ada 3, tinggi ada 1. Jadi maksudnya anak-anak uh, pelajar kat rumah eh. Okey, awak mungkin awak tak boleh buat aras tinggi. Tapi aras rendah dia banyak. Mm -hmm. Banyak sebenarnya. Kalau awak boleh menguasai yang rendah, awak sebenarnya jangan risau pasal Edmax. Mm -hmm. Awak dah boleh pass dah tak perlu risau pun. Okey, tapi kalau nak skor, of course lah. Awak kena tengok lah level-level yang tinggi. Ya? Eh? Yeah. Okey, the next slide. Okey, pengetahuan. Ini pun mengambil kira. Bila kita, mem, kalau kita di peringkat sekolah pun, bila kita membina soalan, kita ada aras dia. Aras pengetahuan tu 20%. Application tu 80%. Kita akur pada yang itu. Jadi, jangan risau. Okey, so the next slide. Okey, apa lagi yang kita kena tahu? Mana-mana subjek dalam Admat, okey, sama subjek lain, dia ada soalan rutin. Soalan rutin nanti kita tengok. Dan dia juga ada soalan bukan rutin. Dan dia juga ada soalan kebat. Okey, pernah hmm. jumpa tak boys benda-benda ni? Hello, pelajar semua. Pernah, pernah. <laughs> pernah, jangan benar, kata pernah sentiasa yeah. juga, juga. <laughs> Ah, sentiasa, kena sumbat yang kepala. Ya, yeah, betul. Okey. So ini pun cikgu pergi sekali lalu. So dalam edmath ni dia ada formula, dia ada lima okay. formula. Wow. Banyak formula ni. Itu yang menjadi menarik. Okay. Cikgu dia. saya nak tanya, adakah yeah. dalam SPM yeah. akan diberi formula ini? Yeah. Ada. Ada. Okay. Ada. Ada. Mm -hmm. Okey, siapa yang edmath Admet, edmath sampai pertama sekali cikgu dia buat apa tau? Dia cikgu dia pergi eh uh, riser ke apa bagi Aha. kat pelajar. Nak buat je mesti tengok. Oh, Sebab okay. tu lepas ni team mesti best dia nak buat edmax. Mm -hmm. Okey, so ini ada lagi formula, ada statistik, ada geometri. Okey, ada trigon ini sekali lalu je. Just cikgu nak bagi tahu dalam edmax ni ada formula. Mm -hmm. Okay, Okey, so the next slide. Okey. Hmm ini baru nak pergi ini menjawab soalan. Oh, are ready? Uh, mereka dah sedia dari tadi uh, cikgu Mereka dah bersedia Alah, Ini soalan Okey cikgu uh, Bila cikgu membina buat slide ni ni, uh, Cikgu mengambil kira aras okay, Mengambil kira aras Maksudnya bukan untuk pelajar cikgu juga Sebab yang ada kat rumah tu Sebab tu cikgu kata Awak kena ada kertas, ada pen At least one hour ni Awak boleh belajar Ada manfaat lah masa tu Ya yeah, betul Okey so the next slide Okey sebelum soalan Sebenarnya ada strategi dia tak ada lah strategi cikgu nak bagi je, apa uh, soalan bocok. Dia tak ada apa. <laughs> strategi dia apa? Pengurusan masa. Uh -huh. Ini pun dah diberitahu. Satu markah. Maksudnya kalau awak nampak soalan itu satu markah. Awak kena spend time. 1.5 minit. Tak boleh. Kurang tak apa. Tapi tak boleh. Lebih. Okey. Okay. So kurang tak apa. Maksudnya awak boleh boleh semak lagi lah kalau ada masa. Yeah, Okey. Jawab soalan mudah dulu. Ini pun sama. Sebab at max ni bila ada satu tahun tu dia bermula dengan soalan yang susah. Tak apalah. Soalan yang mudah pergi dulu. Kan cikgu kata dia ada akur. Kita bila ada soalan kita akur kepada ratio itu. Mm -hmm. Jadi awak pergi soalan mudah dulu. Okey. And then kita ada. Okey. Ini cikgu rasa baca soalan dengan teliti. Semuanya subjek ini sama sebenarnya. Semua benda yang sama. Mm -hmm. Okey. Gariskan kata kunci. Okey. Cuba dapatkan markah minimum. Okey. Paper 1 tadi masa cikgu dengar sedutan, dia kata oh paper 1 tu susah banyak buat latihan. Mm -hmm. Memang bagus. Awak memang kena buat latihan. Awak buat banyak latihan insya-Allah lepas tu memang awak boleh boleh jawab. Okey, so dapatkan setiap soalan at least dapat satu markah. Dia ada 25 soalan ya. Eh. Awak cuba dapatkan satu markah ni kalau dah tak boleh sangat eh. Kalau yang boleh tu memang kita nak full marks. Okey, boys. Okey tak? You okay ke? Okey. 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 Okey, so langkah pengiraan. Okey, paper 1 ini apa tak kisah paper ke dalam admax matematik solution is very important. The step is very important. Mm -hmm. Okey, jalan kerja eh. Kalau tak ada jalan kerja tu ah, bahayalah tu. Okey, apa lagi? Okey, ini cikgu rasa jangan terburu-buru ni sajalah. Cikgu just nak remind lah. Okey, beri jawapan terengkas. Maksudnya kalau awak dapat soalan ni, jawapan ni 2 over 4 boleh bagi tu over four. Ringkaskan. Awak kena bagi uh, nak berapa berapa ni? Hmm. Alamat cikgu. Okey okey. Uh, ada ada orang kat tangan. ah, uh, satu per dua. Hmm. <laughs> Pelajar pun boleh jawab juga kalau cikgu ah, tanya uh, tak soalan. Tak apa ini dia, ha? dia, orang, dia orang itu kacang <laughs> tu. Okey tak apa ini okey penyelesaian ini pun kita remind untuk anak-anak kat rumah eh. Untuk SPM kat rumah langkah penyelesaian jawapan tu ongoing process tu is a very important. Jangan rounded off terlalu awal. Dalam matematik benda-benda kecil ni dia dia sebenarnya besar memberi kesan pada jawapan akhir. Jadi ongoing process pastikan awak sentiasa sentiasa four decimal places. Okey, four decimal places. Jangan terlalu sikit pada tu. Sebab awak tengah bekerja. Sebab uh -huh. dia memberi kesan mana? Pada jawapan akhir. Uh -huh. Jadi benda kecil eh tapi dia menjadi besar sebab dia akan hilang markah. Okey, mm -hmm. apa-apa pun end of the day kita kena tengok juga apa perisaan, okey? Okey, so and then the next one. Okey, pi. Ini pun kena sensitif. Pi ini kadang-kadang dia bagi use pi 3.142. So kena pakai. Mm -mm. Kena guna. Jangan main tekan daripada kalkulator. Okey dah pening ke? Yok mm -hmm. tak pening kan. Okey lagi cikgu. Okay. Maksudnya ya, maksudnya kita kena apa orang kata uh, tunjuk ah, semua hasil lah, kerja yang ada. Okey okey. Mm -hmm. Okey, a uh, boss, cikgu belum lagi masuk soalan. Ini cuma intro aje. Okey, cuba jawab elakkan ruang kosong. Ini pun cikgu okey. Ha, ah, you already. Soalan ni biasa sangat. Okey. Okey, cikgu kita dah masuk soalan ni, ya, cikgu. Ah, dah masuk soalan. Okey, apa kata kita break dulu, cikgu? Oh, break kita bagi lah. pelajar semua sediakan buku catatan di sebelah. Oh, ni dah pecah rahsia ni. Uh -huh. uh, Okey, uh, tak apa. Tak ada jawapan <laughs> lagi kan? Okey, apa kata kita berehat dulu dan kita kembali dalam Road to Success SBN 2020 sebentar je lagi. Pilih kuarantin di sini atau, kuarantin di sini. Pilihan di tangan anda. Eh, eh, eh! Masih nak keluar lagi? Duduk rumah lah. Ingat, airkan 3C. Crowded place, kawasan sesak, elak. Confined space, kawasan sempit, elak close conversation. Jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP. Ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi. Jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. dalam Road to Success SPM 2020 bersama saya, hos anda, Wani Kerry. Baiklah anda semua, sebelum tu Wani nak ingatkan, seperti biasa, sentiasa menjaga SOP, jaga jarak, pakai pelitup muka, cuci tangan. Okey, kerana apa? Kita jaga kita. Okey, cikgu. Kita dah berehat semua tadi, cikgu okey, okey lagi? Boleh. Okey, no apa masalah. kata kita teruskan cikgu dengan latihan tubi kita. <laughs> okey, boys. Ready, ya? Eh? Soalan senang saja. Ini just soalan aras rendah saja. Ah, ha, itu dia. Okey so, ah, kita tengok ini. Ah cepat. Tak sampai satu minit soalan okay, ni. Okey pelajar, boleh jawab? You ana <laughs> nampak tak soalan? Hello. Nampak soalan tak? Tak nampak sini. Tak dapat nampak sini soalan. Tak nampak. Ah. Okey, mungkin tak kita nampak. boleh bacakan untuk mereka cikgu. Oh tak nampak i? eh? Hmm. Okey, uh state the value of m. Nampak tak uh, diagram ni? Diagram tak nampak. nampak dia. Dia a diagram, diagram. Nampak? diagram tak nampak diagram tak nampak oh diagram, diagram tak nampak mm uh -huh. ah okey sebab dalam tv ni cikgu nampak aje okey nyatakan nilai m so ini ada sekejap cikgu mungkin kita boleh bacakan soalan dia nyatakan nilai m untuk soalan a okey dia ada situasi dia macam ni uh, boleh tak nampak ni yang ni nampak Nampak cikgu? Nampak sikit? Boys, nampak tak? Okey, okay. okay, ini 0 maps Lampal, to 1. Mhm. Okey, so the next one, 1 maps to 2. And then M, M. maps to 4. Mm -hmm. And the last one is the 5 memeta kepada a 6. Ah 6. Mhm. Okey, 5 memeta pada 6. Okey, mm -hmm. soalan dia state the value of M. State the value of M. And then the last one is a uh, uh, menggunakan tata tanda fungsi ungkapkan H dalam sebutan X. Mm -hmm. Okay, so macam mana? Uh, berapa jawapan M? Okay, kita tunggu jawapan daripada para pelajar. Tiga, tiga. Uh, M equals to? Tiga, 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 tiga. Uh, M tiga. equals to 3. That one soalan ini just pattern sahaja. Wow. Cikgu rasa wani pun boleh jawab. Uh, mungkin Mula lepas kali belajar hari ini, cikgu. Boleh <laughs> ni, mana tengok ni. Yeah. Ah, tak apa, cikgu ajar sikit buat eh. Boleh cikgu. Eh. Okey, 0 ni maps to 1. Okey, 1 ni maps to 2. Okey. Okay, awak dah nampak pattern tau. Mhm. Okey, 0 memeta pada 1. 1 meter pada 2. 5 memeta pada 6. Aha. Okey, oh, dia oh. Okay. dia tanya apa nilai uh, dia tanya apa nilai m? Nilai ha, dia tanya apa m. nilai m? Ah, ha, pattern oh, sahaja. Siapa cakap dia boleh jawab? Betul lah tiga. Okey, sekarang tiga. saya faham kenapa. Ha. Betul lah cikgu ini kacang lah cikgu. Kacang. Sebab okay. soalan ni adalah item pengetahuan. Mm -hmm. So, awak janganlah risau. Dan item pengetahuan pun kita ada aras dia. Mm -hmm. Cikgu Bosa bagi ke adik awak pun dia boleh teka. <laughs> kan, Bos? Okey. Okay. Ah, okay. uh, so, uh, yang ni. Alamak, banyaknya nombor dia cikgu. Uh. Okey, ni nampak tak? Okey, pelajar boleh nampak. Kurang. Nampak, tak? Teruskan ha -ha. Okay, okay. nampak eh kita teruskan saja. Okey nampak eh? Okey so ungkapkan P dalam sebutan H. Cikgu sebenarnya banyak slide tapi cikgu nak bagi peluang pelajar dekat uh, rumah juga mm -hmm. try eh. Sebab kita tak nak terlalu cepat then 1 so hour tu dia tak boleh dapat apa-apa eh. Okey ungkapkan P dalam sebutan H. Okey so apa the first step awak kena buat? Cikgu tak perlukan jawapan tapi cikgu nak apa step you all kena buat? Jalan kerja. Ah uh, The ending dia tak ada masalah. Okey, apa step pertama awak kena buat? Siapa-siapa pun boleh cakap. Yeah. Kena tahu base five. Ah, kena tahu iman kata apa iman? Simplify. Tukar nombor menjadi base five. Okey, so tukar kepada Kenapa nak tukar jadi base 5? 5. Ah, kenapa Biar nak tukar? Biar mereka pep power dia. Ya, yeah, sebab satu lagi this one is 25. Mm -hmm. Ini 125. Okay, so kita boleh tukar that one is a multiple of berapa? Gandaan berapa boys? Lima. Gandaan lima. lima. Five power of two. Ya, yeah, P5. gandaan lima. P5. Saya nak guna whiteboard sini pula. Eh. Boleh cikgu. Eh? Okay, so dia memang kalau buat maths at maths ni, awak memang nak kena menulis ya. Eh? Yeah, betul. Okay, 25 ini awak kena, this 25 ini awak kena jadi five power of two. Mm -hmm. Okey, mm -hmm. 125 ini pun awak kena tukar sebab dia adalah multiple of 5. Mm -hmm. Jadi awak mesti samakan dia. Mm -hmm. Kalau tidak selagi itulah awak tak boleh jawab. Okey, so cikgu rasa uh, dekat rumah pun dah cuba menjawab. So now kita tengok uh, apa jawapan dia. So you all kat rumah kan ada ada kalkulator ke apa awak boleh pakailah. Mm -hmm. Okey, tapi soalan macam ni uh, awak hati-hati ya sebab kalkulator pun tak boleh main peranan sebab dia ada ungkapan pi dalam sebutan h. Okey, so soalan sekarang ada memang kalkulator tu adalah satu tool yang awak boleh guna. Tapi dia bukanlah penuhnya mengambil kerja awak. Okey. Alright. So kita tengok the next. Ah ini adalah soalan SPM 2017. Hmm. Okey. So indices and logarithm. Ah ini soalan ni dalam matematik ada tapi bila masuk je logaritma dia orang tak ada. Mm ha -hmm. uh, dan at max dia deep li lah. Mm -hmm. Okey, ini adalah item aplikasi. Dia maksudnya penggunaan menggunakan hukum-hukum, mm -hmm. menggunakan petua-petua. Okey, so itu maksud aplikasi untuk mencari benda yang baru. Mm -hmm. Okey. So ini adalah uh, yang kawan awak uh, jalan kerjanya. Okey, ada gua. tak jalan kerja yang you all oh, cikgu maybe tak interaksi dengan awak mm -hmm. tak banyak sangat sebab cikgu ada banyak slide. Baca okay. mungkin boleh angkat kertas tunjuk Aha, jalan boleh kerja tak ada kalau sama ke? ada tak apa tulisan comel ke tak comel ke tunjuk je oh, sama ah wow. tengok sama tak wow cik memang saya pesan uh, saya kata you all kena ada kertas mm -hmm. oh hmm. nampaknya semua jawapan sama ya cikgu okey so what is wow. the final answer okey cikgu tengok final patutnya answer dia? ada yang salah oh semua betul eh kita pilih oh, uh, final answer adi ah, Amirul. Okay. So, kita tengok soalan kata ungkapkan P, express P in term of H. Mm -hmm. Okey, bila kata express P in term of H, mestilah P as a subject. Okey, okay. dia adalah perkara rumus. Ah, this is the answer. Tengok, sama tak? Sama, cikgu. Uh, sama. Wow. Bagus. Ah, bagus, Hebat bagus. bagus. Lah okay, okay. semua, cikgu. Okey, thank you, boys. Terima okay, kasih. Okey, the next soalan. Ah, okey. Next soalan. Ah, kita okay, panas sikit. ini ah, dah sia. masuk. Ini dah masuk. Ha uh, uh, okey pelajar semua sedia ya soalan. Okey, yang dia. ini tak ada dalam matematik. Oh, okey. Ha uh, ini tak ada. Tak ada. Wani, kawan-kawan uh -huh. belajar dulu tak ada jumpa dalam matematik dia. Mhm. Uh ha. -huh. Uh -huh. uh -huh. okay, cikgu. Mhm. Uh -huh. Okey. Tajuk apa ni? Boys, tajuk apa boys? Aziz tajuk apa Aziz Tak nampak soalan. Tak ada? Nampak soalan belum keluar lagi cikgu. Oh, soalan. Mereka tak nampak sangat cikgu. Tak apa, kita teruskan eh, je cikgu. Okey, aku tunggu bangun nampak. Mhm. Uh -huh. Okey dah. Nampak? uh, differentiation. Oh, okay. mm -hmm. differentiation. Mm -hmm. Ini yang tak ada. Ini adalah tajuk uh, dalam komponen kalkulus mm -hmm. yang uh, kalau, kalau Wani belajar matematik dulu, Wani tak jumpa tajuk tak ada. Ah, mm. ya. Dalam admix ada. Baik, cikgu. Okey, satu minit. Yang kat rumah pun ready, ya. cubalah jawab. Uh ha -ha. Okey, nanti bila cikgu bagi jawapan tu best lah. Baru kita cek betul ke ha, tidak. Baru kena, best. Kena-kena jawab. Okay. Uh, ini, tak apa, yang dekat sini tak jawab. Cikgu, ini kiranya uh, dalam topik Calculus ya, Cikgu? Dalam tadi. Calculus. calculus. Dalam calculus. Dalam calculus. Saya nak tanya lah, Cikgu, sambil-sambil ha. mereka tanya, buat ya, ya. Dalam at topik hmm? apa yang paling susah, Cikgu? Oh, okey. Nak tanya. Atif. Atif. Oh, Atif. Cikgu. Atif. Yeah. Atif. Okay, so, yes, mana dalam at mana topik paling susah, Atif? Atif. Um, ini ideal. Ini mana ideal? Ini ideal. Okey. Atif. Ini kita pelajaran, ya? Kalkulis. Kalkulis paling susah. Okey, inilah soalan kalkulus ni Ah, Inilah kalkulus okay, Kita nak tengok mereka ah, buat soalan kalkulus okay, ah, Cuba kalkulis. jawab satu minit Okey, so sementara um, Cikgu rasa dah siap kot, senang je mm -hmm. Wah, bagi cikgu senang je ya? ah, Cepat, siapa, siapa yang dapat siap? ah, angkat Angkat apa ni Kertas jawapan Siapa dah siap tunjuk di ah. kamera ah, Nampaknya mereka Oh, ah, Karol nampak ah. nampaknya dah angkat tangan tadi ah, Siapa, siapa yang dah siap Karol Iman dah siap ke? Uh, boleh tak naikkan angkatkan tu? Nampak soalan kan? Khairul? Nampak. nampak soalan? Uh, -uh. I, nampak soalan tak? Okey. Nampak kan? Ah, uh, Okey. So tak apa, kita memang ambil masa sikit. <laughs> Lengkung Y mempunyai titik pusingan. Okey. Mm. So sebenarnya bila kata titik pusingan itu, itu adalah power of four. X power of four ni untuk um, bentuk dia, dia orang tak belajar. Dia mm -hmm. orang cuma belajar Uh, straight line x power 1 dia orang belajar straight line mm -hmm. uh, x power 2 uh, bentuk parabola dia orang belajar mm -hmm. x cube bentuk s tu dia orang belajar mm -hmm. okey tapi x power of 4 tu dia orang tak belajar mm -hmm. tapi untuk nak mencari titik pusingan uh, dia kena tahu ciri-ciri tu okey okay, so siapa yang dah dapat jawapan well, Mereka dia sangat lambat, dia orang lambat sikit, ya, ah. membuat a uh, okey mana <laughs> Okey. Okey, boleh angkat kertas kalau siapa dah siap. Cikgu tak nak uh, banyak sangat aktiviti dengan mm -hmm. you all tapi you all menjawab sebab cikgu lebih pada untuk pelajar-pelajar uh, kat rumah eh mm -hmm. dia kena jawab dan cikgu nak bagi jawapan. Okey, dah ke belum? Oh. Okey. Lambatnya It's kau. Okey, ah mana? Ah nampak tu dah siap dah. Antara yang terpantas ya, Ideal Shazwan, Amirul Aqil, ah, Khairul Iman. Ah, P equals to? Mana jawapan dia? P equals to half dengan Q equals to? Adakah itu negative ke? 3 uh, over 2. Okay. Negative 3 over 2. Okey, so oh. kita three tengok jawapan. Okey, okay. yang kat rumah pun, cikgu guna awak check ya. Mm -mm. Ah, di, sorry, ya garang sikit. <laughs> Okey, kat rumah kena check. Ha, kena buat. Mesti nak jawab. Okey, okay. so kita tengok step dia. Okey, ini adalah soalan pembezaan ataupun different session. Okey, soalan ni memang kita paper one lah. Ini mm -hmm. adalah soalan tahun lepas. Okey, okay, soalan tahun lepas So, hmm. calculus ini Walaupun awak tengok dia simple Tapi aras dia takkan ada aras di rendah tu hmm. Kalau aras rendah dia ada soalan aras pengetahuan Nanti kita akan tengok Okey, so kita tengok jawapan You all check jawapan boys Okey, this is the answer Ya yeah. Okey, so Apa dia titik pusingan? Awak asalkan the point Titik ini oh, Sorry lah, kita nak kena conteng ni Okey, asalkan titik ini dia berada di atas lengkung negatif okay. 1q asalkan dia berada di atas lengkung uh -huh. maksudnya awak boleh ganti awak boleh ganti uh, titik itu ha inilah step dia yang q tu alright uh -huh. so Ee uh, cikgu tak adalah cadang nak uh, explain dengan detail sebab ha -ha. kita ada banyak slide at least awak nampaklah bentuk-bentuk soalan eh ya? nampaknya okay. cikgu jawapan anak murid cikgu semuanya lebih kurang sama ya cikgu oh ya yeah. okey alhamdulillah dia bakal, ready bakal-bakal straight. a oh ya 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 Okay, kita bagi yang the best untuk you all ya yeah, betul cikgu boleh <laughs> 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 yeah. yo semua berebut ni semua nak tunjuk kepintaran okey okay. so <laughs> Jawapan betul okey okay, kita Jawapan betul Okey, Okay next eh cikgu nak tengok. Okey ini adalah bentuk graf dia. Mm ha -hmm. kau kat sini pun boleh belajar. Ini adalah titik pusingan yang paling bawah. Okay. Titik pusingan itu bermaksud dia ada maksimum dan minimum. Hmm. Jadi titik pusingan di situ bermaksud dia berada di sebelah bawah. Jadi itulah kedudukan titik dia. Okey you are paham? Uh, Wani faham? Saya mengikuti, Encik Noor. Oh, mengikuti? Ya. Yeah. Wani kena poker, Wani. Jangan sakit yeah, kepala, Cikgu. Wani, Wani. <laughs> Boleh. Tapi Encik kau dapat student lawa macam ni. Oh, best. Ya Allah. Uh, you all nampak tak? Nampak? Cikgu. Nampak, Os? Nampak, Encik Kuku. Oh. Tak, mereka nampak. Oh, mereka masih fokus ya ko. Oh, sorry, sorry. Itu yang paling best. Ha uh -huh. Okey. Ah uh, ni. Okey. Ah uh, nampak tak graf? Belajar nampak graf? Nampak tak? tak okay. uh, penuh je. Mm -hmm. Ha tak nampak penuh? Mm -hmm. Tak berapa jelas. Tak berapa jelas. Mm -hmm. Okey. Soalan tu adalah sebahagian daripada graf. Soalan tu adalah sebahagian daripada graf. Dia ada graf mm -hmm. macam ni eh. Rajah menunjukkan sebahagian daripada lengkung ni. Y. ini shaded region ya. Yeah? Mm -hmm. So ini adalah Negative -1, ini adalah a uh, 5. Ha, itu segmen dia yang pertama. Okay. okay. Itu adalah segmen dia yang pertama. Okay. Kawasan Belorek diberikan sebagai... Okay, inilah kawasan Belorek is four. Okay. Kat mana itu pastinya awak tahu. Dekat mana four tu boys? Ha, four kat mana? Kalau dia kata kawasan Belorek diberikan sebagai four. Mana kawasan Belorek? Yang Shaded Region. Yang Shaded region, region kan? Hmm. Okay. So kita tengok soalan. Yang Shaded Region. Hmm. Okay. Nyatakan nilai-nilai bagi A dan B. Ha, apa nilai A? Ha, tengok mana dapat jawapan. Ha, apa jawapan A? Ha, Atif, aktif jawapan Negatif. A awak apa? Apa nilai A? One. Negative one. Negative, one. Negative one. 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 Apa B dia? B? Five. Yeah. Ini Five. adalah aras pengetahuan. Mm -hmm. Aras pengetahuan. Walaupun di bawah tajuk kalkulus, mm -hmm. tapi dia ada aras pengetahuan. Maksudnya, awak belajar je. Walaupun awak tak belajar deeper, uh -huh. awak boleh tahu aras dia. Hmm. Okay, awak boleh tahu where is the lower limit, where is the upper limit. Okay. Cikgu garang sangat tak ni? Tak cikgu. Tak. Okay. <laughs> best cikgu garang ni best sebenarnya cikgu. Kita Dia lebih ada. faham. Mana ada cik kejap cikgu tanya. Ah uh, Farhan Danish ni, ni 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 budak saya ni. Farhan Danish okey ya. Ah ya yeah. Farhan cikgu garang tak Farhan? Okey. Ah okey tu dia. Cikgu apa kata sekarang ni kan? Kita bagi pelajar-pelajar uh, ataupun pelajar di luar sana untuk um, take a five sebentar. Ya Allah. Uh -huh. mm -hmm. yeah, kita betul cikgu. Wanibu oh. nak kena, Wanibu nak kena kosongkan fikiran sebab nak belajar soalan seterusnya. Go, okay. oh, ya ke? Hello. Okey, apa kata kita berehat sekejap ni nah, ke? Kita nak masuk kelas ni. Ha uh -huh. Dan I'm kembali I'm dalam like. road to success SPM 2020. Jumpa sebentar lagi. CAPP adalah Pendekatan Pembudayaan Norma Baru untuk Mencegah Penularan COVID-19. C adalah Cegah COVID-19 dengan Mendidik Keluarga Serta Komuniti Norma Baru Kehidupan. A amalkan tikalaku baik bagi menyalakkan diri, keluarga dan komuniti dari sakitan COVID-19. P. Patuhi SOP, peroperasian, setor-setor, utama negara dan lain-lain arahan kerajaan. P. Pantau status kesihatan diri dan keluarga. Segera dapatkan rawatan jika bergejala. Lakukan saringan suhu badan dan gejala sebelum memasuki tempat kerja, institusi pendidikan, pusat jagaan seperti rumah orang tua dan sebagainya. CAPP bertujuan melindungi daerah hijau kekal bebas dari jangkitan COVID-19 dan menukarkan daerah kuning kepada hijau dalam tempoh 14 hari. Putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Kita teguh, kita menang. success SN2020 bersama saya Waini Kerry. Baiklah cikgu, jadi pelajar semua dah rehat. Sekarang okay. ini cikgu-cikgu ada lagi 10 minit untuk menerangkan Sejak soalan latih tubi cikgu. Dipersilakan. Mana ni? Patut 2 jam tau ni. Boleh cikgu, kita buat apa yang mampu hari ni cikgu. Jom. Tak cukup ke 1 jam? Okey, kejap okay. so, kita kita sambung. Eh, saya prepare benda ni banyaklah lama tau. Boleh cikgu. Okey, so boys apa nilai a tadi you dah sebut kan negatif 1 lepas tu 5 kan negatif 1 ah okey negatif 1 dengan 5 okey ah ini dia betul okey boleh baca tak boleh tak nampak tak diberi luas kawasan a. beloret boleh. yang dibatasi oleh lengkung dan paksi x daripada negatif 1 until 9 is 12 boleh mm -hmm. faham tak boleh okey okay. and Mereka then dapan. soalan nyatakan nilai bagi Uh, the limit to 5 until 9 fx dx. Ini adalah soalan pengamiran. Uh, ini masih lagi kalkulus uh, uh -huh. tahun 2017. Okey, apakah nilai bagi the limit 5 until 9? Rasa-rasa mana kawasan blorek dia? Hmm. Apa jawapan dia? Di atas, di atas dan di bawah. Ah, ya. So, what is the answer? Ah, dekat rumah jawab. Dapat. Ah, nanti dapat, dapat jawapan, jawapan boleh tanya bagi siapa-siapa mana pernah yeah. Boleh bagi bagi dia. Bagi okay. jawapan mereka happy <laughs> sendiri cikgu. Ah, okay. What is your answer boys? Eight. Halo. Eight, eight, lapan. Okay. Ini adalah item pengetahuan. Jadi hmm. awak jangan risau lah. Kalau kata calculus tu tak adalah susah mana. <laughs> okay. So this is the answer. Hmm. Kenapa negative eight? Because the shaded region awak tengok ni. Dia bukan tanya luas. Soalan mm -hmm. tanya, okay, nyatakan nilai bagi 5 dengan 9. Jadi, the limit dekat bawah tu. Mm -hmm. Sebab limit di bawah dia menunjukkan negatif. Okey, so sebenarnya kita ada sikit je tapi cikgu nak ambil lah tajuk yang mencabar sikit. Boleh cikgu. Oh, Okey, uh, tapi dia orang tak nampak. Uh, sekejap eh. Sekejap eh, cikgu kena skip ni. Ah, ni soalan longgar. Pelajar ni. semua masih okey ya? Masih semangat? Tulah soalan ni okay. tak menjawab. Okey. Ah okey. Nampak tak soalan ni? Baru slide yang ketiga tak cukup ah. Pelajar boleh nampak soalan? Okey boys, nampak tak soalan? Tak nampak. Nampak? Okey. Okey, nampaklah eh. Ya. Okey, hmm. ini cikgu baca eh. Ya. Diagram ini menunjukkan um, keratan rentas longkang. Ah hmm. ini kita dah masuk soalan kebat. Yang pelajar okay. kata takut kebat, takut kebat. Nah, inilah soalan kebat. Baik, Cikgu. Okey, dia menunjukkan maksudnya daily life situation. Oh, ada longkang. Longkang ni apa? Oh, keliling rumah kita. Mm -hmm. Okey, lepas tu dia tanya apa? Oh, dia bagi equation. Lepas mm -hmm. tu dia tanya, apa apakah lebar lo bukaan longkang ni? Mm -hmm. oh. Okay. Oh, dia tekan depan. Ah. Ha. Okey. Okey. Lepas tu dia tanya apa kedalaman longkang ini? Okey. So, Itulah soalan dia You ada dapat tak soalan? Okay ha, Cuba Dapat Mungkin Uish. pelajar di rumah Boleh cuba juga ha, Menjawab Kat rumah tu kena cuba tau mm -hmm. Kalau tidak kan One hour tu rugi sangat Sebenarnya cikgu banyak lagi slide mm -hmm. ha, Banyak lagi slide Tapi tak sangka lah <laughs> oh, Tak apa bantu. cikgu Masa berjalan yang begitu ha? cepat Wani ha? pun ha. rasa macam tak cukup Sebenarnya Tua, tak untuk belajar animatik Dengan cikgu mm -hmm. Okay so uh, Tak apa cikgu bantu juga Cikgu bantu Maksudnya lebar longkang ini, apa idea dia? Tak apa, you all nak jawab. Apa idea yang pertama sekali yang you all nak jawab soalan ni? Macam mana idea dia? Cari, cari minimum. Kena cari minimum lagi sebelum Kari. tu? Ah. Ah, sebelum tu? awak pasti mesti yang pertama sekali kena tengok tak startlah penting sangat awak nak tengok tajuk ni tajuk apa mm -hmm. okey lepas tu kalau dia tunjuk situasi ini so awak jadikan kata lantai tu sebagai x ex exists dan dinding tu sebagai y exists cikgu tahu awak ada step tu mm -hmm. tapi nak tunggu uh, interaksi tu sayang sebab slide kita banyak okey so cikgu kena pergi dengan laju eh alright ini dinding so yang kat rumah tu tolong tengok ya eh? okey ini dinding Dinding ni dan ini lantai so kita jadikan katakanlah lantai itu sebagai paksi x. This is application matematik dalam kehidupan kita. Okey nak mencari lebar eh. Okey katakan lantai sebagai paksi x dan dinding ni ni sebagai paksi y. Okey ini dia. Awak letakkan dia sebagai x dan ini sebagai y. Okey and then the next step pada paksi x apa jadi pada nilai y? Ha, itu dia. Pada paksi x y adalah kosong. Jadi siapa yang belajar matematik dia tahu eh mm -hmm. di paksi x itu nilai y sentiasa kosong. Mm -hmm. Okey so bila kosong ini awak mesti ada step ni. Awak mestilah jadikan dia sebagai general form bentuk uh, am. Mm. Okey so awak mesti factorize dan awak akan dapat. So inilah lantai ni inilah x equals to 50 dan x equals to 70. Cikgu kena explain ya. Eh. Um, mm -hmm. Tak apa, cikgu rasa yang lain, like, you all dapat tak ni? Eh? Sebab bila ada interaksi tu, kita dapat, lambat dapat. Uh, buat uh, slide Eh. dapat ni? Ah, eh? Okey, so awak akan dapat itu adalah 50 dan second the second one is a 70. 70. Okey, so dekat mana dia nak tanya? Dia tanya apa benda ni? Ah, soalan Lebar. tanya? Lebar longkang. Lebar longkang. Kalau sini mula dengan 50, sebelah sana mula dengan 70, rasa-rasa apa lebar longkang tu? Ha, 20. Boleh? 20. Ha, tengok kat dalam 20. ni 20. pun boleh 20. jawab. Mm -hmm. ha, baru sekejap je majak <laughs> dapat jawab. Okey. <laughs> Betul Ustaz. Okey, jadi lebar longkang tu ambil lah 70 tolaklah 50. Ya. Yeah. Dapat? Betul Ustaz. Ha, tadi ustaz kawan saya, ha, tadi ustaz ya slot dia. Dia dah lega dah. Okey, so Okey, itu dalam elebelongkang. Saya uh, 20 ya. Eh? Hmm. Okey, apa dalam dia? Okay, dalam. cikgu dia rasa pula. yang lain eh dekat rumah boleh cek jawapan sebab kat rumah tu maybe dia nampak depan TV. Yeah. Awak bila online tu maybe maybe awak tak berapa jelas ya. Eh? Okey, so ini adalah keadaan dia yang tengah-tengah itu. Okey, yang tengah-tengah. Ini dia belajar dalam matematik nak cari titik tengah. Dia ambil 50, dia tambah dengan 70, dia divide by 2. So yang tengah-tengah ini adalah 60. Okey. So, macam mana nak cari nilai Y? Okey, pelajar dekat rumah nak cari nilai Y, awak gantilah dalam persamaan. Okey, gantilah persamaan. Hmm. So, mana negatif 2? Nah, mana negatif 20? Negatif 20 ni ni yang kat bawah ni. Okey, sebab hmm. ini adalah x axis. Kedalaman. So, oh, jap. very sensitive. Sentuh saja kan? Oh. Huh. Boleh, cikgu? Ah, okey, okay. boleh, boleh, boleh. Okey, so ini adalah dalam dia kalau nak diikut ini paksi x ini paksi y so dia dapat -20 tapi mm. dia tak tanya dia tanya apa kedalaman, kedalaman minimum. minimum kat bawah ni bila kita sebut sebagai minimum tanda negatif itu kita mesti keluarkan mm faham faham cikgu cikgu <laughs> ah ani dekat dekat studio ni pun kita faham ah, yeah. Sekejap je belajar admit ada ah, jatuh cinta <laughs> okay. okay, eh dah cukup masa? pasal boleh cikgu okey teruskan Okey, saya rasa uh, ini cikgu nak skip Cikgu okay. sebenarnya satu soalan tu yang Mungkin kita tak? boleh pergi tengok soalan yang terakhir Yang paling mencabar cikgu Oh, uh, itulah cik, saya ni nak mm -hmm, uh, Kerana kita ada lagi empat minit sahaja Sebenarnya soalan semua best-best Ya, yeah. ah. cikgu pilih yang paling best cikgu Okey, ini cik saya, uh, saya nak sentuh sikit Pasal common mistake yeah. mm -hmm. Okey, anak-anak kat rumah yeah. Common mistake Common mistake Awak tak boleh bagi jawapan awak Square root of 25 mm -hmm. Sebab dia adalah perfect square Dia tak boleh Awak mesti simplify dia Okey, ini pun. 2x squared minus 4x plus 6. Tak boleh bagi jawapan macam tu sebab dia boleh dikecilkan. Okey, sama juga 2 over 6. Tak boleh, jangan bagi 0.66. Sebab mm -hmm. dia, nombor tu is a repeated numbers. Dia akan berulang. Kau, ni, eh, kalau kat sini ada calculator pun, 0, 2 divided by 6. 0.666666. Dia non-stop. Mm -hmm. Okey, jadi apa yang sepatutnya? The answer should be 5. This one you have to divide by two. Uh -huh. Ini adalah kalau nak tulis dalam perpuluhan boleh. Tapi 0.6667. Uh -huh. Itu awak kena rounded off lah. Baik. Okay, ini common mistake. Eh. Uh, sekejap saya nak tunjuk. Ini. Sebab ada sikit je kan warna kan? Ya, yeah, cikgu. Ah, kita saya suka boleh bagi soalan ni. Yang terakhir, ya, ah, ni, ah, ni yang terakhir. Ini yang lah. Okey, boleh. Dia ada banyak lagi terakhir tapi ini Aha, best. Boleh, cikgu. Ini yang best. Oh, okey. Okey, boys, nampak tak? Nampak. Ah, nampak eh? Ah, okey. Apa kisah Syah ah? Hmm. Syah hendak okay. menyeberangi eh, Ini sungai. Ini yeah. <laughs> Ini ada ada apa ni? Ada tiga titik. Uh -huh. ada sebatang sungai ni. ABC adalah sebahagian sebatang sungai, okey. Yang dilukis pada suatu satah kartes. Mm -hmm. Sata kartes ni maksudnya paksi X, paksi Y lah. Okay. okay. And then dengan keadaan A dan B terletak pada sebelah tebing sungai yang lurus. Wah oh, ni pening ni. Mana uh. oh, ni? Wah ni <laughs> faham mana ni soalan? Hmm. Mana ini ada titik A, ini yeah. ada titik B, ini ada titik C. Ya yeah, betul. Okay so, dua orang ada kat sini, one ni ada kat sini. Mm -hmm. Soalan dia kata, Wani, ah, cikgu ubah soalan Eh. Eh, boleh. <laughs> Wani nak menyeberangi sungai ni. Okay. Nak, nak berenang ni, nak berenang. Mm -hmm. Okey, dari tapak perkemahan C, C, ke tebi, Wani nak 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 ke sana? Ya, yeah, okay. nak menyeberang. Ya, yeah, nak seberang. Tapi ayat dia kata apa? Sebenarnya tak kisahlah. Mm -hmm. Pergilah. Pergilah hujung sana. Aha. Uh -huh. Pergilah hujung sana. Aha. Uh -huh. Pergilah mana-mana. Tapi awak cuba tengok soalan Cari, Cari jarak terdekat. Ini mm -hmm. logik tak ada kena mengena dengan Ahmed. You put aside at Mm mana jarak terdekat rasa-rasalah? Jarak terdekat ha, jarak... antara... Uh, Wani duduk sini tau. Uh -huh. Sini titik A, sini titik B. Uh -huh. Wani nak pergi tak semestinya Wani nak pergi ke A atau B. Wani yeah, nak betul. pergi se sungai sebelah sana. Seberang sana. Uh -huh. Logik akal Wani, mana jarak paling dekat? Paling dekat kalau nak seberang. Uh -huh. Yang paling dekat di harapan iaitu A lah kalau kita tengok. Oh, betul kalau tak? Kita tengok A. Sekarang uh -huh. cikgu tak nak pergi A, tak nak pergi B. Nak pergi uh -huh. tebing sini. Tebing. Ha cikgu. <laughs> saya kurang pasti kalau okay. saya akan menang okay, boys. Okey, jangan tak. Iqbal, ni house captain ni. House captain rumah cikgu ni. Kita tadi pelajar-pelajar semenang -pelajar pelajar ha, Iqbal. Ha, iqbal, macam mana nak pergi jarak terdekat? Ha, ini iqbal. house captain rumah saya. Rumah Dato' On. Ah, uh, ha, like, macam mana macam ni Iqbal ni? Kita kena cross. Uh, gunakan titik tengah. Titik tengah? Ha, A dengan B tu, kita guna titik tengah. Ya ke titik tengah? Okey, yang lain, hmm. yang lain lain. Okey. Kena guna pembagi garisan serenjang. Ya, dia mestilah jarak terdekat adalah yang membentuk 90 darjah sen. Ah, yang membentuk 90 darjah itu jarak paling dekat. Mm -hmm. Boleh boleh bayangkan. Boleh saya. Oh, Wani cikgu. depan ni balik mm -hmm. mesti penat degree Ah tak apa Wani, cikgu tak tanya soalan okay, ni. Okey cikgu cikgu ada seminit je lagi. Seminit je cikgu. lagi. Okey, boys, <laughs> awak tengok jawapan. Alah Wani, punya lah ready banyak soalan. Okey. Jawapan dia cari luas segi tiga. Mm hmm. Awak cari luas segi tiga. Sama tak dengan cikgu you all? Mungkin pelajar di luar ah boleh screenshot ya soalan ni eh, dan tulakan. kita akan check jawapan Kalau Oh lama mm -hmm. kan best kan? Kita boleh, boleh buat uh, banyak lagi soalan. Okey, so ini luas segi tiga. Ah ha, ini specialnya dalam Edmax. Dalam hmm. matematik awak tak jumpa area formula ni. Awak belajar dalam matematik cuma setengah darab tapak darab tinggi. Hmm. Tapi this is special yang awak belajar deeper. Hmm. Sebab bila parents tanya, "Oh kenapa anak saya boleh maths kenapa Edmax tak boleh?" Sebab hmm. benda ni tak ada dia belajar dalam dalam matematik. Okay, so baik. ini adalah area sekejap ni eh. Boleh. okay so ini jarak AB, awak cari jarak AB? Jarak AB. okay mana jarak terdekat? Yang Cikgu kata tadi, jarak terdekat, tadi pun awak dah buat. Mm -hmm. Jarak terdekat ini dia. Ini jarak terdekat. Di hadapan yang dia sahaja. Yang membentuk 90 mm -hmm. degrees. Okey. Okey, okay, ah, ini jawapan. Oh, oh no. jawapan dia itu? Itu jawapan dia. Ha. Oh, no. Dia cukup masa, ke? Baik, pelajar semua. Jadi, wani harap anda sudah mendapat jawapan yang sama seperti Cikgu Rohani beri oh, di depan. Yeah. Dan kepada pelajar Sultan Alam Syah, anda semua dapat jawapan? Kalau tak sempat buat, tak, tak apa. Lah. Lepas ni kita akan cek dengan Cikgu Rohani, okey? Alah, soalan tak mencabar. Mencabar tak? <laughs> ha? Mencabar cikgu. Mereka dah ketawa dah tu cikgu. Okey, jadi okay. terima kasih banyak cikgu. Alah, Nampaknya Wani sekejapnya Wani. Tak, Aduh. itulah cikgu. Wani pun kalau boleh nak lagi lama. Yalah. Tapi aku akan daya cikgu. Baiklah kepada pelajar semua Wani. Harap anda dapat mengambil segala input yang diberikan. Dan Wani nak ucapkan terima kasih juga kepada pelajar Sultan Alam Shah kerana sudi bersama. Dari mula sampai habis sesi kita hari ini. Terima kasih semua. Cikgu nak tanya sikit-sikit. Oh, wani wani okay. wani wani boleh lagi sikit tak Setengah minit eh. Sikitlah, sikit je. Bukan muka ini, bukan ini. Ah sorry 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 ini. Okay. Oh, Saya okay. Nak bagi sikit tak apalah mm. okey boleh sikit. Okey ini isu matematik tambahan. Uh -huh. okay, isu matematik go. tambahan. Boleh. Ah, ataupun kita ikut ikut slide esok. Esok cikgu ada lagi slide. Uh -huh. Okey boleh. Okey boleh cikgu. Okey tak apalah ini kita stop eh. Alright. Okay. Boleh Cikgu. Jadi kepada pelajar semua jangan ke mana-mana kerana selepas ini kita akan masih bersama dengan Cikgu Rohani serta Ustaz Amri untuk sama-sama kita dengan jurulatih kecerdasan untuk tahu adakah kecerdasan untuk murid itu penting. Jadi kita akan berjumpa dalam Road to Success SPM 2020 sebentar lagi bersama saya Wani Keri dan host kita Afiq Shazwan. Bye, jumpa sebentar lagi. Hai Assalamualaikum Saya Ibu kepada Muhammad Nifat bin Muhammad Yahya Ingin mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan Selamat menduduki peperiksaan SPM 2020 yang bakal menjelang tiba Kepada anak bungsu saya Semoga adik berjuang sehabis mungkin untuk masa depan yang cemerlang. Begitu juga dengan anak didik kami guru-guru SMK Datuk Bandar Luar Batu Pahat ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada kalian semua. Berjuanglah kalian sehingga ketitisan tinta yang terakhir. Semoga kalian semua berjaya dengan cemerlang. Amin.